Okay guys, Assalamualaikum dan kembali lagi ke YouTube channel Taeku. So kali ni aku ada dua phone mid-range yang terbaru dari jenama Honor, iaitu Honor 400 5G yang biasa dan juga Honor 400 versi Pro. Telefon ni bakal masuk Malaysia hujung bulan ni. So jom kita nak buat sedikit unboxing dan kita nak buat sedikit first impression lah dengan telefon terbaru Honor ni. Okay, let's go. Okey, kita unboxing versi yang biasa dulu, Honor 400 5G yang biasa. Bawah ni ada tulis dia punya memory, RAM 12GB, storan 512GB. Alright, dapat dia punya SIM pintul. Dalam ni dia punya casing transparent. Bawah ni kita akan dapat dia punya kabel USB Type A ke Type C dan dia punya charger sekali. Charger dia Honor Supercharge 100W, dia tulis kat sini. Ini dia punya telefon ni guys. Wah. Dan ini dia punya versi Pro pula. Bawah ni juga ada tulis RAM 12GB, storan 512GB, warna blue, warna biru. Alright, sama si pintul. Dalam ni pun sama jugalah dapat dia punya casing. Casing transparent. Dan bawah pun sama je, dapat dia punya kabel dan juga dia punya charger yang sama. Ok, so ini dia punya versi Pro dia. Cantik. Ok, dari segi dia punya design belakang dia, kita boleh tengok yang versi Pro ni nampak lebih premium dan lebih sophisticated sikit lah compare kepada versi yang biasa. Mungkin disebabkan dia punya warna biru ni, jadi macam ada design-design sikit. Saya ada lukisan-lukisan painting sikit, jadikan telefon ni lebih menawan lah. Nampak lebih premium. Manakala yang versi biasa ni just kosong sahaja. Dan juga aku perasan perbezaan modul kamera. Yang biasa ni standard lah 2 biji kamera dengan modul kamera comel ni. Yang Pro ni pula disiap ada tulis kat sini lagi 200 megapixel AI kamera. Ada macam design chrome kat sini sikit, combine dengan 3 biji kamera kat sini. Nampak lebih nice lah. Dan dari segi feeling pegang, of course aku lebih suka versi Pro sebabkan dia datang dengan rekaan yang melengkung. Bukan sahaja back panel dia melengkung sikit, tapi dia punya rangka dia pun actually aku perasan dia bukan flat. Dia macam ada lengkungan sikit. Dan disambung pada bahagian depan. Depan dia skrin melengkung, quad curve. Manakala untuk yang versi yang biasa ni, dia lebih flat. Belakang dia flat, rangka dia flat, bahagian depan dia pun flat. Dia macam ala-ala iPhone sikit. Ada vibe-vibe iPhone sikit lah. Boleh nampak dia punya bezel dia tak jauh beza sangat. Kedua-duanya boleh kata agak sama tebal ataupun sama nipis. Cuma bezanya pada sinilah dia punya pancul dia. Untuk versi Pro ni macam ala-ala Dynamic Island. Manakala yang biasa ni dari satu biasa sajalah. Aku tak sure adakah dia ada dua kamera ataupun satu 3D depth kamera ataupun dummy sahaja. Aku tak sure bab tu. Kalau aku nak tengok pada sekeliling telefon ni, untuk bahagian kanan dia ada power button dan juga volume rocker. Dia ada bunyi sikit, sedikit clicky. Untuk bahagian atas ada punya speaker. Korang boleh tengok mungkin ada air blaster kat sini. Dan untuk bahagian kiri tak ada apa. Untuk bahagian bawah pula ada satu lagi speaker, port USB Type-C dan juga slot SIM card. Masukkan 2 SIM card. Sama macam versi Pro. Jadi guys, itu saja video unboxing dan first impression aku untuk Honor 400 dan juga 400 Pro. Komen sikit pendapat korang, mana satu yang korang lebih suka, boleh komen sikit. Dari segi harga dia, kalau kita tengok pada previous generation, yang versi biasa ni boleh dapat bawah RM2,000, manakala yang versi Pro mungkin sekitar RM2,000 ke RM2,500 macam tu lah. So ya, itu saja. Like video ni kalau korang suka, subscribe YouTube channel Taeku kalau belum lagi. Thank you support dan jumpa lagi lah pada video. Saya Sifat Atis dan CMB. Bye-bye.